Itu dia usahawan bangla yang berniaga di tepi jalan berhadapan pasaraya Maidin berniaga buah temikai berdekatan pilih bomba. Katanya dia ada kelang. Pihak berkuasa wajib terus mengambil tindakan. Kalau dibiarkan selepas ini akan terus besar kepala puak-puak ini. Rakyat negara kita ini kebanyakannya bukan tak boleh main langgar je undang-undang negara buat macam bangla. Tetapi rakyat kita begitu patuh undang-undang. Nak berniaga tentulah kebanyakannya betul-betul mengikut prosedur yang betul dan ditetapkan oleh pihak berkuasa. Sebab itulah rakyat kita meminta dengan pihak berkuasa cukup-cukuplah beri muka kepada puak-puak haram ini. I'm going to go to the hospital.